Assalamualaikum, saya Nur Syahidah Irini binti Zulkarnain, nombor matrik C21334. Dalam video ini terdapat beberapa bahagian daripada hasil kajian saya peroleh, iaitu sejarah dan asal-usul, reka bentuk dalam penghasilan pakaian, kepercayaan dan simbolik, fungsi dan penggunaan serta bahan dan proses pembuatan. Tajuk terhadap hasil kajian saya ialah pakaian tradisional kaum Cina, India, Sarawak dan Sabah. Namun, dalam video ini saya akan menerangkan mengenai pakaian tradisional Sabah bagi perempuan. Dari Sabah, saya memilih pakaian tradisional bagi kaum Bajau Pantai Timur atau lebih dikenali sebagai Bajau Laut. Kaum ini merupakan etnik kedua terbesar di Sabah dan pelaut terkenal suatu ketika dahulu dan berkemahiran membina sampan atau kapal yang sederhana saiznya. Pakaian tradisional perempuan bagi kaum ini digelar sebagai alal bimbang. Reka bentuknya yang sopan dan manis dan tidak terlalu mengikut bentuk si pemakai. Keunikan pakaian ini adalah mereka sering menggayakannya dengan meretakkan sarung kuku. Baju yang berlengan hingga siku adalah sesuai untuk golongan remaja. Kaum Bajau Laut mempercayai bahawa pakaian warna hitam melambangkan kekuasaan atau ketuhanan bagi dapat melindungi si pemakai dari makhluk halus yang jahat. Alal bimbang biasanya digunakan semasa hari perkahwinan dan juga menyambut perayaan Regata Lepak iaitu pesta air di Sabah. Proses pembuatannya memerlukan kain jenis baju yang berwarna hitam. Hiasan seperti manik-manik renda yang berwarna emas diletakkan pada pakaian. Jahitan hendaklah kemas dan teratur.